Okey. Tiket kami Itali lebih mahal. Pergi visit Switzerland itu pun dapat 2,000 lebih. Stesen berikutnya Mutiara Damansara. Next station Mutiara Damansara. Sekarang yang masih 1,000 lebih juga. Yang buahan. Yang buahan. Mutiara Damansara. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Mutiara Damansara. Exit to the left door. Baru dengar berita tadi 1,000 lebih dibawa balik. Rasa lagi ramai lagi. Tunggu di kampung. Baru ambil tengok kalau siapa ada kecuali tu. Kita tak gitu kan. Family kat sini terfikir kita nak hujan hujan lebat kan. Kan dia orang punya hujan mana ni mana. Sila penuhkan ruang untuk penumpang lain masuk. Utamakan tempat duduk untuk wanita mengandung, warga emas dan orang kelainan upaya. Kindly make space for other passengers to enter. Offer your seat to pregnant women, senior citizens, and disabled persons. Stesen berikutnya Bandar Utama. Next station Bandar Utama. Mutiara Damansara. Jalan kat sini. Di jalan bawah tu kan. Bandar Utama. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching Bandar Utama. Exit to the left door. Sila penuhkan ruang untuk penumpang lain masuk.
Utamakan tempat duduk untuk wanita mengandung, warga emas dan orang kelainan upaya. Kindly make space for other passengers to enter. Offer your seat to pregnant women, senior citizens, and disabled persons. Station berikutnya, TTDI. Next station, TTDI. Dia macam New Zealand. Sebab apa tu? Sebab dalam masa tu jangan aku punya seri tak dapat apa accommodation di sini habis RM2,000 tak lama itu dengan tiket flight time visa sendiri ke habis pun semua pasal beli sedih sekali dengan lelah aduh dengan top up tu konon nak extend tambah lagi RM600 tiket tak jalan dan kat dia terserik nak jalan jalan duit kita tak tahu baiklah dia tak berkata kan. Anda akan tiba di TTDI. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. You are now approaching TTDI. Exit to the left door. Memang takkan dapat langsung lah. Dia kata tengok kadang-kadang boleh dapat balik. Sebab kita bukan tak boleh lagi. Tak tahu lah macam mana dia deal. Dia deal macam mana. Dia tak nak pulang dia tak pandai ke dia bila orang tu ni dia tak pandai nak sampai ni. Kalau kita beritahu yang lalu dia kena duduk lain lagi kan kuat sikit kan.